Selamat malam dan salam sejahtera anda bersama saya Muhajarah Sami berita tengah malam. Individu berusia 18 tahun dibenarkan menjadi calon pilihan raya umum, pilihan raya negeri dan pilihan raya kecil. Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob berkata, perkara itu diputuskan dalam mesyuarat menteri besar dan ketua menteri MBKM ke-137 pada Selasa. Mesyuarat turut bersetuju supaya lebih banyak sesi libat urus antara kerajaan persekutuan dan kerajaan negeri. Ini terutamanya yang melibatkan projek-projek pembangunan di negeri-negeri bagi melancarkan semula aktiviti ekonomi, beliau turut mengajak semua kerajaan negeri menyegerakan pelaksanaan projek berkaitan ekonomi dan perniagaan. Dalam mesyuarat itu, Menteri Kewangan Tengku Datuk Seri Zafrul Aziz dan Menteri di Jabatan Perdana Menteri Datuk Seri Mustafa Muhammad telah membentangkan Bajet 2022 kepada semua Menteri Besar dan Ketua Menteri. Teka-teki tarikh pilihan raya umum Dewan Undangan Negeri PRU Dun Sarawak ke-12 akhirnya terjawab selepas ia ditetapkan 18 Disember depan. Mengurusi Seruan Jaya Pilihan Raya SPR, Datuk Abdul Ghani Saleh turut mengumumkan hari penamaan calon pada 6 Disember. Tarikh RIT keluar 24 November 2021 hari Rabu. Tarikh penamaan calon pada 6 Disember 2021 hari Isnin tarikh mengundi awal pada 14 Disember 2021 hari Selasa tarikh hari mengundi pada 18 Disember 2021 hari Sabtu kesemua calon pilihan raya diberi masa 12 hari berkempen iaitu sejurus selepas penaman calon sehingga 11.59 malam 17 Disember. Beliau mengumumkan perkara itu dalam sidang media selepas mempengerusikan mesyuarat khas SPR berkaitan PRU Dun Sarawak ke-12 di Kuching. Dalam sidang media yang sama, Datuk Abdul Ghani memaklumkan pilihan raya umum Dewan Undangan Negeri PRU Don Sarawak ke-12 dianggarkan memerlukan peruntukan 150 juta ringgit. Kos untuk PRU Sarawak ini agak tinggi, lebih kurang 150 juta. Uh, pertamanya kerana kita terpaksa menyediakan kelengkapan untuk COVID-19. Persiapan untuk kemah-kemah bergejala kemah kemah dan di dalam apa di saluran juga kita kena sediakan kelengkapan kelengkapan, untuk sanitasi tangan ni ada empat kali pusat untuk sanitasi tangan di, di tempat ini. Dan then pada masa yang sama di Sarawak juga kita banyak menggunakan alat-alat untuk fasa-fasa luar bandar. Pada mana kita menggunakan helikopter, perahu, bot dan kereta pancuan empat roda. Beliau turut memaklumkan keputusan penuh pilihan raya dijangka diketahui seawal pukul 10 malam dan selewat-lewatnya 12 tengah malam. Bagaimanapun, setakat ini SPR belum mengumumkan prosedur operasi standar SOP yang akan digunapakai pada pilihan raya kali ini. kerajaan perlu beri keutamaan kepada pengurusan pandemik COVID-19 terlebih dahulu walaupun ada cadangan pilihan raya umum ke-15, PRU15, diadakan segera. Menurut Naib Presiden UMNO, Datuk Sri Mahathir Khalid, walaupun sentimen rakyat ketika ini memihak kepada barisan Nasional BN, gabungan parti politik itu perlu mengadakan perbincangan terlebih dahulu demi kepentingan rakyat. Saya ingat... Kita tak perlu tergesa-gesa lah. Kita ada masa, kita bincang lah dulu dengan cara yang terbaik untuk mendapatkan uh, uh, pandangan yang tepat dan uh, bila kita dah dapat uh, satu pandangan yang tepat dan uh, kita rasakan uh, pada waktu itu perlu untuk mengadakan pilar kita buat. Jadi saya rasa kita ada waktu untuk kita berbincang. Sebelum ini, Timbalan Presiden AMNO Datuk Seri Muhammad Hassan mencadangkan supaya PRU15 perlu dipertimbang untuk diadakan dalam masa terdekat. Yang di-Pertuan Agong Al-Sultan Abdullah Riaituddin Al-Musafah Billah Shah berkenan berangkat ke Majlis Santapan Malam sempena memuliakan mesyuarat Majlis Raja-Raja ke-257 di Istana Negara di Ibu Negara malam tadi. Keberangkatan tiba Sri Paduka Baginda diiringi Raja Permaisuri Agung. Turut berangkat Sultan Kedah Tunku Salehuddin Sultan Badlishah, Sultan Perak Sultan Nazrin Shah dan Sultan Selangor Sultan Sharafuddin Idris Shah. Pemangku Raja Pahang Tengku Hasanal Ibrahim Alam Shah Al Sultan Abdullah dan Tengku Mahkota Kelantan Tengku Dr Muhammad Faiz Petra Sultan Ismail Petra turut berangkat ke santapan malam itu. Majlis turut menyaksikan kehadiran Yang di-Pertua Negeri Pulau Pinang Tun Abdul Rahman Abbas dan Yang di-Pertua Negeri Melaka Tun Muhammad Ali Rostam, Yang di-Pertua Negeri Sabah Tun Johar Mahirudin dan Yang di-Pertua Negeri Sarawak Tun Abdul Taib Mahmud turut hadir Perdana Menteri Datuk Seri Ismail Sabri Yaakob serta Menteri Kabinet dan Menteri Besar. Mesyuarat Majlis Raja-Raja ke-257 akan berlangsung pada hari kedua hari ini di Istana Negara. Baik, bertemu kembali. 4.6 bilion ringgit diperuntukkan bagi bantuan khas COVID-19 BKC melibatkan 10 juta penerima yang terbahagi kepada 3 fasa. Kementerian Kewangan Tengku Dato' Sri Zafrul Tengku Abdul Aziz memaklumkan pembayaran fasa 2 BKC yang bermula hari ini bakal disalurkan kepada 700,000 ribu penerima. Menerusi hantaran video di Facebook, jelasnya ia meliputi penerima isi rumah, bujang dan warga emas kategori miskin dengan peruntukan berjumlah RM300 juta. Ringgit. Pembayaran fasa 3 BKC pula akan dibuat Disember ini melibatkan isi rumah kategori miskin dan B40 dengan peruntukan 1.2 bilion ringgit untuk 3.8 juta penerima. Di bawah bajet 2022 katanya lebih ramai rakyat Malaysia akan menerima manfaat dan pelbagai bantuan termasuk inisiatif bantuan keluarga Malaysia. Bagi tahun depan kita ada bantuan keluarga Malaysia atau BKM. BKM akan memanfaatkan lebih 9.6 juta penerima dengan peruntukan 8.2 bilion ringgit iaitu peningkatan berbanding 8.6 juta penerima dengan peruntukan RM7 bilion di bawah PPR bagi tahun ini. Kementerian Kesihatan KKM mengenal pasti 20 pusat pemindahan sementara PPS isolasi di seluruh negara untuk menempatkan pesakit COVID-19 di kawasan yang dilanda banjir. Ketua Pengarah Kesihatan Tan Sri Dr. Noisha Abdullah berkata, langkah kesiapsiagaan itu bagi memastikan kerajaan dapat mengawal penularan jangkitan COVID-19. Tapi kita akan juga menggunakan kaedah geo untuk bekerjasama dengan uh, Maisa iaitu melihat pada tempat-tempat yang berkemungkinan ada uh, peningkatan kes-kes uh, kalau -kes, uh, jangkitan COVID-19 dan juga keadaan banjir di situ. Jadi kita akan pastikan uh, PPS yang kita telah kenal pasti uh, dapat menampung kes-kes yang positif. smart marker ini uh, di kalau positif pun di kuarantin dan diasingkan di rumah. Jadi PPS yang telah kita kena pasti akan kita tempatkan mereka di situ. Selain itu, kesiapsiagaan KKM bagi menghadapi bencana turut mendapat kerjasama Agensi Pengurusan Bencana Negara, NADMA dan JBPM. Baik, sementara itu Agensi Pengurusan Bencana Negara NADMA akan bekerjasama dengan Pejabat Kesihatan Daerah PKD untuk memberikan data pengesanan rumah yang mempunyai individu menjalani kuarantin atau pesakit COVID-19. Menurut Ketua Pengarahnya, Dato Dr. Amiruddin Ashim, ujian saringan COVID-19 menggunakan AILIO akan dilakukan bagi kemasukan mangsa banjir ke PPS. Tapi kita berharap PKD, Pejabat Kesihatan, Kesihatan Daerah bantu kita dari pengesanan tadi dan juga membekalkan data mengenai rumah-rumah yang yang HSO tadi lah, yang ada pesakit-pesakit Covid ni tadi lah. Sebab ramai yang akan buat home quarantine. So kita nak kenal pasti rumah mana supaya kita dapat maklumkan pada responder. Tan Sri Dr. Noh Isham di pingat kebesaran tertinggi Jawatan Bomba dan Penyelamat Malaysia JBPM pingat Ketua Pengarah PKP. Beliau menerima anugerah itu daripada Ketua Pengarah JBPM Datuk Seri Muhammad Hamdan Wahid pada istiadat penganugerahan pingat kebesaran JBPM di Putrajaya. Empat lagi penerima khas PKP ialah Ahli Dewan Negara Datuk Razadi Baharadzi dan Ketua Pengarah Agensi Pengurusan Bencana Negara Datma Datuk Dr. Aminuddin Hashim. Penerima lain bekas Ketua Pengarah Datma Datuk Mokhtar Muhammad Abdul Rahman dan Pengarah Eksekutif Sunway Center for Planetary Health Tan Sri Dr. Jamilah Mahmud. Tiga pengarah bomba tergeri turut menerima pingat PKP iaitu pengarah JBPM Pahang, Dr. Wan Muhammad Zaidi Wan Hisa, pengarah JBPM Terengganu, Man Hilman Abdul Rashid dan pengarah JBPM Kelantan, Zainal Madasin. Kita juga merakamkan setinggi-tinggi penghargaan, sama sekali kepada insan-insan dan individu istimewa yang telah memberi sumbangan dan juga jasa bakti yang luar biasa dari aspek keselamatan, dari aspek kesihatan, dari aspek kesejahteraan uh, rakyat Malaysia sepanjang tahun 2020. Pada majlis sama, wartawan radio televisyen Malaysia RTM Marlia Muhammad antara tiga pengamal media yang menerima pingat cemerlang bomba PCB. Jumlah keseluruhan penerima pingat kebesaran JBPM tahun ini adalah seramai 72 orang. Turkish Aerospace Industries TAI membuka pejabat kejuruteraan dan reka bentuknya yang pertama di Asia Tenggara di Cyberjaya. Pembukaan pejabat kejuruteraan dan reka bentuk Turkish Aerospace itu tepat pada masanya bagi Malaysia dan Turki menjalankan usaha sama kepakaran industri aeroangkasa bersama. Menteri Kanan yang juga Menteri Perdagangan Antarabangsa dan Industri, Datuk Seri Muhammad Azmin Ali yang hadir pada majlis pembukaan itu berkata, pembukaan pejabat itu bakal mewujudkan lebih 300 peluang pekerjaan untuk lima tahun akan datang. TI dan Industri Aeroangkasa Malaysia terlibat dalam banyak program bersama terutamanya dalam pembangunan pesawat Airbus. The setting up of this office. It is therefore opportune for us to look at how we can synergize our joint expertise to secure workflow for the benefit of the Turkish and Malaysian aerospace industry. Sementara itu menyatakan pandangannya, Ketua Pegawai Eksekutif TAI, Profesor Dr Temel Kotil berkata, syarikat akan meneruskan pelaburan dan kerjasama dengan Malaysia bagi pembangunan teknologi baru khususnya dalam bidang industri pertahanan dan penerbangan. On the Asia Pacific, we need a partner and Malaysia is a nice partner country. And because of the the, the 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 way doing business, intellectuals, infrastructures, you know, your technical capabilities, and your stabilities in Malaysia and politically and so on, it's the right partners for us. Kementerian Haji dan Umrah Arab Saudi nafi dakwaan media asing kononnya ibadah umrah hanya dibenarkan untuk jemaah berusia antara 18 hingga 50 tahun. Setakat ini kerajaan Arab Saudi tidak pernah mengeluarkan sebarang arahan mengenainya. Menurut Ketua Pegawai Eksekutif TH Travel and Services Sendian Berhad, THTS, Datuk Ahmad Ruzman Ahmad Razali, pihaknya sudah mendapatkan penjelasan daripada pihak berkuasa negara itu. Kita sebagai yang meminta menjawab, kita menyemak dengan pihak berkuasa rasmi. mereka kata kita itu adalah tidak benar. Terdahulu, laporan agensi media asing dalam talian mendakwa Arab Saudi menghadkan permit umrah untuk jemaah warga asing kepada golongan berusia antara 18 hingga 50 tahun sahaja. Sebuah akademi Al-Quran akan ditubuhkan di Johor Januari depan dengan peruntukan RM300,000. Pengambilan pertama seramai 40 pelajar dengan tenaga pengajar terdiri daripada pakar Al-Quran serta bekas suari karyah kebangsaan di negeri itu. Esko Halewal Agama Islam Negeri, Tosrin Jarwanti berkata akademi tersebut memberi penekanan khusus kepada pemahaman dan membaca Al-Quran dengan lebih baik. Dan yang lebih utama lagi, kita nak menjadikan Akademi Al-Quran ini sebagai satu pusat yang memang setiasa uh, berjalan dan kita tidak mahu dianggap sebagai bermusim. Sekarang ini bila ada musabakah di peringkat daerah atau negeri, waktu itulah mereka baru mula nak belajar. Perwira akademik berkenaan selari hasrat kerajaan negeri mahu memberi pendidikan khas tentang al-Quran kepada golongan pelapis ia juga sebagai persediaan juhur bakal menjadi tuan rumah tilawah al-Quran dan hafazan peringkat kebangsaan Jun tahun depan. Baik, susulan kebakaran asrama pelajar lelaki orang asli dan mu'alaf madrasah pengajian Islam MPI Islamic Outreach Abim Kelantan di pusat latihan dan dakwah orang asli Pol 2 di Kolanas, Kota Baharu, Kelantan 15 November lalu. Gerakan belia 4B Kelantan bertindak menyalurkan sumbangan dan kelengkapan. Pengurusi Belia 4B Kelantan, Syahrul Fadil Muhammad Aziz berkata pihaknya sedia bekerjasama dengan mana-mana agensi serta menggalakkan orang ramai turut membantu. Dan saya harap sangat uh, para penonton, siapa-siapa rakan-rakan yang berada jauh ataupun dekat, uh, bantulah pusat Orishabim ini untuk mereka meneruskan kelangsungan uh, program di sini yang mana mereka sedang apa tu kegiatan utama mereka ialah memastikan anak-anak tidak tercicir dari segi agama pelajaran agama dan saya difahamkan ada juga daripada kawasan orang asli Beliau berkata demikian selepas menyampaikan sumbangan kepada MPI Islamic Outreach Abim Kelantan di Kotlanas. Sementara itu, pengetua MPI Islamic Outreach Abim Kelantan menyampaikan penghargaan dan ucapan terima kasih kepada belia 4B amat-amat berterima kasihlah kepada belia Pak B Kelantan kerana prihatin terhadap kami di atas musibah yang menimpa dan saya juga mengucapkan berbanyak-banyak terima kasihlah sebab rakyat Malaysia ni sangat prihatin. MPI Islamic Outreach Abim Kelantan menempatkan 100 pelajar yang terdiri daripada orang asli dan mu'alaf bagi mendalami ilmu agama Islam kepada orang ramai yang ingin menghulurkan bantuan boleh memberi sumbangan kepada akaun bank seperti tertera. Hanya 68% atau 883 wanita di Kedah mendapatkan perkhidmatan saringan pengesanan kanser payudara. Namun, Esko Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat dan Kebajikan Negeri Kedah, Datuk Halimatun Sadia Saad berkata jumlah yang direkodkan sehingga Oktober tahun ini adalah jauh daripada yang disasarkan sebanyak 1,300 orang. Manakala bagi ujian HPV DNA, pengesanan awal kanser cervix 86% daripada 550 yang disasarkan mendapatkan perkhidmatan tersebut. Justru beliau menyarankan golongan wanita dan ibu di Kedah mengambil peluang dan kemudahan yang disediakan bagi memastikan tahap kesihatan terjamin sekaligus memenuhi aspirasi keluarga Malaysia. Beliau berkata demikian ketika berucap pada majlis sambutan keluarga Malaysia peringkat negeri Kedah anjuran LPPKN di Kampung Ulu Legong, Baling. Sebanyak 11 juta ringgit diperuntukkan oleh Kementerian Pembangunan Wanita, Keluarga dan Masyarakat kepada 50000 wanita seluruh negara bagi menjalani kedua-dua ujian percuma itu yang dijalankan melalui Lembaga Penduduk dan Pembangunan Keluarga Negara LPPKN. Bagi memaksimalkan bekalan air di beberapa kawasan di Johor Bahru, Runhill Water Technology Sendian Berhad membina Sultan Iskandar 20 MLD Package Plant di Masai yang telah beroperasi sejak Februari lalu. Pembinaan loji rawatan seluas 5,710 meter persegi itu signifikan dalam memastikan bekalan air terjamin terutama semasa musim perayaan dan kemarau. Ketua Pegawai Eksekutifnya Tin Wai Han berkata, logi tersebut mampu menjalankan proses rawatan ketika paras air rendah kerana ia mengambil sumber air dari bawah empangan Sungai Layang. Ia juga berperanan merawat unsur-unsur kimia yang terdapat pada bahagian bawah empangan seperti ferum, besi serta manganis. Teknologi yang kita pakai adalah kombinasi dengan daft sistem ARC dengan uh, sand filtration system, gas filter. Uh, kita ada inisiat pasang ini uh, green technology solar power 54 kW untuk substitute untuk power power up logia rawatan air. Projek yang menelan kos 19.95 juta ringgit itu mampu menghasilkan 20,000 meter kubik air terawat sehari. Seorang lelaki yang tersangkut di atas pokok kekabu di kampung Teluk Sentang Temeloh berjaya diselamatkan anggota bomba dan penyelamat. Lelaki berkenaan difahamkan tidak dapat turun kerana sakit pinggang ketika melakukan aktiviti menebang. Ketua Balai Bomba Bukit Angin, Muhammad Fidawus Mahayudin berkata pihak bomba menerima panggilan pada pukul 10 pagi Rabu. Seramai 8 anggota dari Balai Bomba dan Penyelamat Bukit Angin dan Temeloh bersama sebuah jentera FRT dan ambulans bergegas ke lokasi berkenaan. Setiba di lokasi, pihaknya mendapati lelaki berusia 41 tahun itu berada di atas pokok dengan ketinggian 5 meter. Lelaki tersebut berjaya dibawa turun oleh anggota bomba pada pukul 11 pagi dengan menggunakan tangga. Bangsa dikatakan mengambil upah melakukan kerja memotong dahan pokok kekabu. Mangsa kemudiannya dibawa ke Hospital Sultan Haji Ahmad Shah Hosas Temeloh untuk rawatan lanjut. Warga RTM sentiasa merealisasikan konsep keluarga Malaysia dalam menjalankan tugas. Ketua Pengarah Penyiaran Dato' Ruzin Idris berbesar hati dengan setiap warga RTM yang pernah bertugas dan berkhidmat dalam Jabatan Penyiaran. Saya pasti sesungguhnya biasa tuan-tuan puan-puan dan tuan-tuan yang berasa dalam menyumbang kepada kemajuan ataupun kembangan ATM dalam tempoh telah kalau kita ikutkan kita 75 tahun tahun ini ya 75 tahun kewujudan ATM jadi sebabnya kita pun sedia ganti orang berganti ya jadi setiap tahun ada saja yang bersalah dan sebagainya tapi sebabnya kepada ATM itu tidak boleh orang nafikan Beliau berkata demikian semasa memberi ucapan dalam majlis apresiasi You Are Always On My Mind, anjuran bahagian program radio. Antara yang diraihkan dalam majlis tersebut, Datuk Haji Ibrahim Ismail, bekas pengarah penyiaran Melaka, Muhammad Ayub Muhammad, bekas pengarah penyiaran Perlis, Rafini Uthman, Nordin Sulaiman, Syukri Muhammad dan Ahmad Zaki Mustafa. Baik, kita ke kejohanan Squash Terbuka Malaysia. Persorangan lelaki negara, Ng Yen Yeo mara ke Sukuhai selepas menewaskan rakan senegara, Ivan Yuen, dalam pusingan kedua di Pusat Squash Nasional Bukit Jalil. Turut mara ke pusingan seterusnya, juara Wanita Edisi 2019, Rachel Arnold dan Aifaz Azman. Turun selaku pilihan ketiga, Ian Yeo berjaya memenangi set pembukaan dengan 11-6. Namun Ivan berjaya bangkit menyamakan kedudukan di set kedua dengan 11-9. Yen Yeo mempamerkan persembahan lebih baik di set berikutnya dengan keputusan 11-6 dan 11-1 untuk menempah tiket ke suku akhir. Overall, just I think over the last year or so, I've um, I've improved a lot. I've become a lot tougher mentally. I think previously, if jika years ago I might have lost the second game and just lost, uh, lost my game and lose the rhythm. But today I felt like I managed to stick to my game well, believe in myself, and uh, yeah, just mentally a lot stronger, physically stronger. Menanti Yen Yeo di pusingan berikutnya adalah pemain di ranking ke-18 dunia, Nicholas Mula dari Switzerland. Sementara itu bagi aksi wanita Aifa Azman berjaya menunjukkan jalan keluar kepada pemain pilihan ketiga Yatrib Adil dengan keputusan 3-2. Aifa mudah menguasai set pertama dengan 11-3 namun pemain di ranking ke-31 dunia itu mengubah corak permainan untuk menguasai dua set berikutnya. Aiva mengambil keputusan drastik mengubah corak permainan di set berikutnya, sekaligus membuahkan hasil apabila berjaya menutup perlawanan dalam tempoh 47 minit. So plan tu menjadi in the first set uh, quite easy, uh, take everything in the front or belakang, nothing in the middle. But second set and third set she changed her game plan and she was attacking more, uh, she's taking a lot more in the middle. So I from the saya set, I need to, I know I need to change the game plan. Uh, nothing in apa middle, so she cannot volley anything. So a chance for me. Menanti Aifa di Sukuhai seorang lagi wakil dari Mesir, Hana Ramadan. Terdahulu, satu lagi wakil negara, Rachel Arnold, berjaya marah selepas menewaskan wakil dari Australia, Donna Loban dengan 3-0. Kemelur bola sepak Perak terus berlarutan. Terbaru tindakan pemangku presiden Persatuan Bola Sepak Pafa, Dato' Muhammad Yarzan Muhammad menggugurkan keahlian 11 ahli gabungan Pafa secara serta-merta semalam adalah tidak sah. Perkara tersebut nyatakan naik presiden Persatuan Bola Sepak Daerah Kerian, Tajul Azman Omar dalam satu sidang media di Ipoh. Jelas beliau pemecatan tersebut adalah bercanggah dengan artikel 12 Perlembagaan PAFA mengenai penerimaan masuk keahlian. Uh, dalam perlembagaan pada artikel 12, inilah ini jelas menunjukkan pengumuman berkaitan pemecatan ahli gabungan semalam adalah tidak sah. Di sini saya ingin jelaskan bahawa 11 persatuan daerah yang di, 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 di mak, mak, yang dimak, dimaklumkan semalam adalah masih sah sebagai ahli gabungan PAFA sehingga ke hari ini. Beliau juga memaklumkan pihaknya turut mendapatkan hikmat peguam mengenai perkara itu dan tidak menolak kemungkinan membawa ia ke mahkamah. Mengulas mengenai desakan mengadakan Kongres Luar Biasa, beliau menegaskan tindakan tersebut hanya bagi mengisi kekosongan dua jawatan tertinggi PAFA iaitu Presiden dan Timbalan Presiden pihaknya telah kemukakan permohonan tersebut pada 20 Oktober lalu namun tiada sebarang jawapan diberikan. Justru Kongres tersebut akan diteruskan dalam masa terdekat sebagaimana termaktub dalam artikel 30 Perlembagaan PAFA. Baik, berita tengah malam berakhir di sini. Keluarga Malaysia terus amal kawalan ke diri, lindung diri, lindung semua. Yang sahih di berita RTM. Saya Mohan Cinasami, salam hormat dan jumpa lagi.